Sektor Pendidikan dan Pembangunan dan Pengkomersilan atau RDNC memainkan peranan penting memanfaatkan teknologi terkini dan inovasi kepada masyarakat serta organisasi. Justru kerajaan melalui Mesti telah memperuntukkan hampir 3.5 bilion ringgit bagi memperkasakannya. Sehubungan itu, institusi pendidikan tinggi negara diharap terus memperkukuh program berkaitan agar penyelidik mampu menghasilkan produk bernilai komersial. Kerajaan juga membutuhkan lebih daripada 700 juta ringgit menyediakan peran pendidikan institusi pendidikan tinggi awam dan pembiayaan ruang pengajian di peringkat pasca ijazah khususnya di bawah program My Brain 15. Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata demikian dalam ucap tamu Majlis Anugerah Berprestij MIMOS 2013. Sehingga kini 275 daripada lebih 3,800 projek berjaya dikomersialkan dengan hasil jualan hampir 2.8 bilion ringgit. Faktor modal insan iaitu penyelidik dan saintis merupakan elemen paling utama dalam rantaian ekosistem ini. Sementara itu, 7 individu cemerlang dan sebuah syarikat tempatan menerima anugerah berprestij MIMOS atas pencapaian dalam penyelidikan, pembangunan dan pengkomersialan.